Assalamualaikum dan salam sejahtera. Temu kembali. Hari ini kita sambung kuliah uh, nanomaterial processing route. Um kita dah discuss dalam kuliah sebelum ni untuk proses penghasilan nanomaterial a uh, tiga processing route. Terdapat tiga, terdapat tiga kaedah pemprosesan untuk penghasilan nanomaterial. Yang pertama solid state processing, yang kedua adalah vapor phase processing dan yang ketiga adalah liquid phase processing. Ini adalah uh, conventional thermal evaporation process untuk penghasilan uh, thin film. Sebagaimana kita discuss sebelum ni, thin film yang mana thickness of film kurang daripada 100 nanometer kita consider dia kategori nanometry. Jadi, untuk uh, thermal evaporation menghasilkan thin film, biasanya dia akan menggunakan furnace Uh, this is uh, box furnace, so ada crucible, crucible ni at the bottom of crucible diletakkan solid metal dan silicon wafer diletakkan pada bahagian atas untuk cover. Jadi thermal evaporation process berlaku apabila furnace ni dipanaskan, uh, metal kat sini akan bertukar daripada solid kepada liquid dan increasing temperature sampailah critical temperature. Uh, liquid bertukar berubah daripada liquid pada gas. So bila berubah pada gas, so dia akan evaporate, dia akan ada surface gas surface reaction pada permukaan silicon wafer, dia akan membentuk thin film. Boleh. <coughs> Uh, dan ni more complicated jugalah. Ni inda, dekat industrial scale. Untuk thermal evaporation. So dia ada chamber. Dia control temperature di sini. So ada heating heating element di sini. So heating element dia control by temperature controller. So source ni dia akan melt source. Pada critical temperature dia akan berubah daripada liquid jadi gas. Dia akan vaporize. So vaporize silicon substrate pada, pada permukaan uh, crucible ni. So dia akan bertindak balas Uh, surface reaction So dia akan evaporate pada permukaan uh, silicon substrate Kalau kita tengok dekat sini Kita tengok ni heating element dekat sini sahaja So heating element di sini So at the top of the substrate ni temperature dia drop dah So dia akan berubah daripada gas kepada uh, liquid dan dia akan form tindak balas di sini maka jadi ring film. Boleh. Right, ni thermal evaporation. Pada lab scale, thermal evaporation juga uh, di, dilakukan untuk penghasilan bahan termaju. Dalam kes ni, dia utilize electric furnace. Electric furnace dia akan masukkan source material dekat man dekat mana heating, heating zone, heating zone dekat sini. Dekat heating zone ni, dia akan letak source of material dengan substrate untuk collect the bila dia berubah daripada solid kepada gas. So, sini adalah tempat untuk the collection of the nano material. So, penting kalau menggunakan tube furnace, penting ada cooling system pada bahagian uh, bahagian selepas tak nak balas sebab dekat sini gas masuk gas masuk So temperature di sini akan drop So bila dia datang ke hot zone di sini Dia akan temperature akan reach Kalau kat sini contohnya 900 degree 900 degree pada temperature di sini 900 degree Tapi untuk diubah daripada gas Kepada solid So temperature kena drop So cooling system ini Memainkan peranan untuk uh, Temperature gradient Daripada 900 kepada less than that Supaya dia berubah daripada gas kepada solid so, dalam kes ini Ini adalah contoh Bagaimana electric furnace uh, Digunakan pada suhu 900 degree One hour So thin Uh, di tin metal alloy diletakkan atas alumina board so kita tengok argon di sini argon flow pada 50 ml per minit menjadikan persekitaran ni adalah inert atmosfera bebas daripada oksigen so dia boleh dapatkan tin oxide tin oxide dekat sini hanya bentuk ni, dia nak dapatkan tin oxide nanowire so oxidize bagaimana tin ni tin ni dia react pada silikon substrate dan oksida dekat sini lah the small amount of oxide so dia boleh membentuk silikon nanowire boleh ni adalah contoh bagaimana uh, at the beginning of research untuk pembangunan sesuatu bahan temaju dia akan develop dekat lab dulu menggunakan equipment yang sedia ada cuma kita kita modify sedikit kita tweak sedikit dia punya capability to enhance dia punya capability untuk dapatkan customized material so as a researcher kita kena bijak lah utilize apa yang ada dekat Dekat research center Ataupun uh, university Okay next Adalah Vapor based processing Menggunakan laser vaporization So laser vaporization ni uh, Menggunakan Laser sebagai source Tadi Thermal evaporation So ni adalah Laser vaporization Dia menggunakan Laser source To vaporize Untuk Tidak balas Dengan gas Dekat sini Jadi bila ditembak laser Laser ni akan bertindak balas dengan gas Menghasilkan flame Dekat sini So reaction flame Akan terbentuk So gas dah ke injak Dalam sistem Laser akan tembak So bila gas ni akan terkena pada laser dia akan membentuk tindak balas uh, ada flame di sini bila ada flame di sini at the bottom selepas saja laser temperature dia drop suddenly drop so dia akan jatuh berubah daripada gas kepada solid so because of the perubahan daripada gas kepada solid dia memboleh Menghasilkan ultrafine nanopartikel So dia akan collect powder dalam bag ni lah Dan laser vaporization Banyak digunakan dekat industri Sebab source laser Kita beli one off Cost dia lebih rendah Compare kita increase temperature vapor uh, uh, Thermal evaporation Sebab it require 900 Tapi laser You gunakan uh, single single phase Tak ada masalah Dan dia boleh continuously process the nanopartikel So dia collect dekat sini lah pump di sini untuk make sure condition di sini dia tak react dengan oksigen. So biasanya dia akan menghas dia akan in atmosphere sebab kita tak nak dia bertindak balas dekat sini sebab dia require reaktif dekat sini. Bila bila dia ada reaction flame ni sini, bila dalam inert condition, so dia akan low tendency untuk oxide, tak, tak ada oksigen. So dia akan membentuk metal lead nanopartikel. So dia ada collect dekat sini lah. Alright. So this is a uh, vapor phase processing. This is straightforward. Dia nak balas laser dengan gas. Gas ni akan ada dekat sini lah. Okay yang ketiga adalah sputtering. Sputtering ni adalah conventional teknik. Digunakan dalam SEM for example. Ataupun thin film. Bagaimana konsep dia? Kalau kalau tadi thermal vaporize, the vapor dia akan naik ke atas. Sputter ni dia atas ke bawah. So dia ada target. Target ni biasanya noble metal, platinum, gold or silver. So dia dia akan ada target ni ada sebagai source. Uh, dengan dia menghasilkan ni sebagai anode, eh, ni sebagai cathode, so voltage different. So because of the voltage different. So dia akan tertarik. So ion akan terlepas pada target sini. Accelerate into the target. So dia akan sputter. So dia akan bila dia akan accelerate ke bawah ni. Dia akan letak substrate dekat sini. So substrate ni akan collect nanoparticle. The position of nanoparticle. So in between ni dia control the voltage supaya uh, the flow dia sepatat atau flow tu dia tak terlalu cepat, tak terlalu lambat supaya dia boleh ada nano particle grow di sini. So rather than dia kalau kita nak buat filem lain, kes lain. So dia nak ada dia nak balas interaction di sini. Tapi biasanya, biasanya sputtering ni dia condition dia vacuum. Dia bukan inert, dia tak nak ada gas, sebab dia tak nak ada uh, halangan, dia tak nak tak nak ada sebarang halangan. So dia akan atom ataupun ion ni akan sepata dia akan turun ke bawah disebabkan tak ada apa-apa resistant di sini. So dia vacuum condition. So dia akan sometime di grow di sini, sometime di grow pada permukaan. Tengoklah you nak dapatkan nanopartika ataupun thin film lah. Kalau conventional thin film you tak boleh control pada parameter. Tapi kalau nak dapat nanopartikel deposition so we have to control there is a few parameters kena control lah. Tapi konsep yang sama. Uh, dekat sini you boleh pergi ke MBM7. Kita ada dua sepatu. Satu menggunakan source gold sepatu dan satu lagi menggunakan platinum sepatu. So, salah satu cara untuk untuk mengelakkan so disadvantage biasa adalah uh, agglomeration. So, untuk mengelakkan agglomeration, sini dia menggunakan sputtering teknik so kita dia ada target so dia akan letak non volatile liquid substrate dekat bawah ni so bila ion ataupun atom ditembak because of beza upaya yang tinggi antara anode dengan cathode kat bawah ni so dia akan release atom dan ion so dia akan trap dalam uh, liquid substrate So dia akan ada jadi nanopartikel lah Especially gold nanopartikel So ni contoh lebih mudah uh, Daripada uh, gold target Lepas tu So dia akan sputter Sputter masuk dalam solution So dia akan disperse Di dalam uh, solution ni lah Jadi kita boleh dapat uh, disperse gold nanopartikel menggunakan kaedah sputtering so dia tweak sedikit sahaja method existing untuk dapatkan gold nanoparticle so kaedah keempat adalah electric arc discharge electric arc discharge ni um, ni salah satu kaedah yang digunakan, this is uh, teknologi lama bagaimana digunakan untuk untuk penghasilan uh, coating dengan carbon especially. Tapi dalam kes ni kita nak dapat carbon carbon nanotube. Yes. So uh, condition di sini mesti inat. Kalau tidak uh, carbon ni ni ada carbon rod. Uh, carbon rod di sini dia akan linear motion actuator ni digunakan untuk memastikan the distance between anode dengan cathode ni in the range of membolehkan tindak balas berlaku dengan optimum. Jadi sebab karbon ni volt voltage different so internally dia heat kat sini so it relatively higher temperature so dia akan dia akan pump in gas in atmosphere untuk memastikan karbon tak bertindak balas dengan oksigen yang ada so dia akan menghasilkan <coughs> carbon nanotube <coughs> ini salah satu kaedah untuk penghasilan carbon nanotube Dalam kes ni digunakan DC sebab bau dalam upaya yang tinggi DC power source uh, ada graphite rod di sini so, dia akan dia akan evaporate dia akan evaporate jadi daripada solid kepada gas so kat sini dia letakkan aluminium oxide sebagai substrate dan letakkan transition metal oxide sebagai sebagai catalyst jadi single wall carbon nanotube akan grow pada Uh, transition metal oxide uh, Partikel di sini So ini adalah salah satu cara Untuk dapatkan single wall carbon nanotube Nanti kita akan discuss panjang lebar Mengenai kaedah untuk penghasilan uh, Single wall carbon nanotube Versus uh, multi wall carbon nanotube uh, Dan ini vapor phase processing Menggunakan electric arc discharge adalah salah satu kaedah untuk mendapatkan the highest yield of single wall carbon nanotube, right? Dan yang kelima adalah plasma heating. So plasma heating, instead of dia menggunakan temperature saja, dia menggunakan heating plasma heating. So dia supply DC current. So dia ada voltage different di sini, menyebabkan uh, wujudnya strong magnetic field dalam ni. Dan dia akan tembak. The source dekat sini. Gold source di sini. So dia akan. Dia akan because of. Ada. Uh, plasma heating. Dan strong magnetic field. Dia akan tertarik. So dia akan release. Uh, gold iron dan sebagainya. So dia akan tembak. Ke bawah ni. Tapi dia ada. Anode mesh di sini. Ni, menyebabkan. Atom atom ion ion tu akan. Pass through the. Anode. Dan drop dalam ionic liquid. So dia akan akan disperse dalam uh, liquid form lah. Ini sama konsep macam sputtering tapi ini menggunakan plasma. Alright. So tu adalah uh, vapor phase processing ni juga adalah menggunakan plasma yang ni plasma heating ni banyak digunakan dekat industri untuk mendapatkan mass product nanoparticle. So, dia ada plasma heater induction coil di sini. So, akan ada carrier gas. So, dia akan ada tindak balas gas di sini. Bila masuk di sini temperature dia akan suddenly increase. Dia akan membentuk flame area dekat sini. Tapi gas akan flow ke bawah. So, dia akan bring down Just after the induction coil ni temperature suddenly drop. You nampak warna biru ni. So so dia akan jadi quenching gas di sini akan berlaku. So dia akan daripada daripada gas kepada solid. That's why kita boleh dapat nano particle. Sama konsep yang sama Uh, evaporation proses berlaku dekat plasma induction coil benda yang sama yang saya explain tadi uh, so dia ada ada cooling sistem di sini supaya so dia dia quench daripada high temperature kepada relatively low temperature lah kalau boleh room temperature di sini lah alright so apa yang berlaku masa plasma heating so raw material dia akan vaporize jadi super saturation vapor daripada solid kepada gas So, dia akan membentuk silikon nukleai, nucleation and crystal growth berlaku. Kalau rapid cooling, macam tadi, kita discuss tadi rapid cooling, so dia akan dapat nanosfera lah. Tapi kalau cooling dia lambat sikit, dia dia tak menggunakan, dia tak control the cooling rate dekat sini, so dia akan menjadi nanopartikel. So, co-condensation dan coagulation berlaku. Alright. So kita dah habis discuss on solid state processing sebelum ni dan hari ni kita dah discuss vapor phase processing. Next adalah kita discuss liquid phase processing. So untuk liquid phase processing ada lima kaedah utama yang untuk liquid phase processing uh, terdapat lima Uh, processing teknik Menggunakan liquid phase To fabricate nanomaterial Kalau tadi menggunakan gas So uh, Source dia adalah dalam bentuk gas Kalau starting material Daripada solid or liquid So dia akan berubah daripada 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 initial raw material uh, Kepada Gas, tapi dalam kes ni pula Untuk liquid phase processing kita akan convert raw material kepada liquid form so kita akan dissolve uh, make sure dia dissolve dalam distilled water uh, dan kalau lambat uh, dissolve kita masukkan acid untuk mempercepatkan tindak balas jadi um, liquid phase processing ni dia utilize uh, liquid phase dan dia menjadikan tindak balas lebih cepat Ni adalah bottom up a uh, kalau bottom, sama ada top down ataupun bottom up ni adalah bottom up uh, processing uh, nanomaterial ya. So pertama adalah precipitation method atau colloidal method. Yang kedua adalah sol gel processing. Yang ketiga water oil micro emulsion method. Yang keempat adalah hydrothermal synthesis. Yang kelima adalah polyol method. Kalau precipitation method Ah uh, ni adalah precipitation method. So precipitation uh, ni adalah contoh example. Ni adalah salah satu contoh uh, saya ambil daripada the latest paper 2022 synthesize uh, copper tin hydroxide untuk menghasilkan penghasilan uh, co-precipitation method. So <coughs> Dalam kes ni, copper chloride dengan tin chloride dicampur So, tindak balas berlaku untuk copper tin. Dan tindak balas ni dia akan stir pada 40 degree, 600 RPM selama 3 jam, 180 minit. Dan tambah uh, um, uh, sodium hydroxide untuk menjadikan uh, tindak, balas, tindak balas alkali. Dan dia stir pada 40 degree, dia akan membentuk copper tin hydroxide. So, copper tin hydroxide ni dah bertindak balas. Dia akan... Uh, membentuk uh, precipitate at the bottom so dan kita dry pada 80 degree 8 hours so semakin kurang air dia dry so dia akan left over uh, as synthesized copper tin hydroxide dan yang ni kita collect kita calcine pada suhu 400 selama 3 jam dan kemudian calcine pada suhu 600 3 jam. So kita, kalau kita uh, a pada 400 kita boleh tengok dia sama ada dalam in the range of nano or not. Tapi method yang sama sebab ni adalah conventional method. Cuma the calcination temperature kita kena control sebab kita tak nak dia ada grain growth. Jadi uh, parameter di sini kita kena modify lah supaya kita boleh capai objektif yang di, kita kehendaki. So, 400 is just the right temperature untuk dapatkan calcine uh, copper tin. Kita tengok juga condition mana. Kalau dia nak dalam bentuk uh, metal, metallic, so calcination kena take place dalam inert atmosphere. Kalau dia tak kisah, tin copper tin oxide, so dia dalam air lah. So I believe dalam kes ni dia nak dapatkan copper tin uh, metallic uh, powder kalsan dalam uh, inert atmosphere. So ni salah satu contoh juga untuk penghasilan uh, ion oxide untuk dan substitute ferrite nanoparticle. So dia ada hot plate dekat sini. So ada beaker dia masukkan dia ionized water, dia akan flow. So, dia masukkan coating reagent, masukkan ferric, precursor dalam fixed ratio. So, campur-campur di sini, dia akan stir pada speed yang tinggi supaya dia dissolve dalam solution dan tidak balas dengan ammonia. So, dekat sini, so dia boleh coat metallic nanoparticle. Sebab tu dia perlukan nitrogen gas flow di sini supaya dia boleh create inert atmosphere. Then kita nak dapatkan uh, nanopartikel tu, kita filter out, filter and wash out dengan deionized water to remove chloride ion dan sebagainya. Wash balik dengan ethanol, remove excess coating dan dry dalam vacuum condition. Dry vacuum oven lah. Alright, yang kedua adalah sol gel processing. Sol gel processing ni, sol gel stand for solution and gelation. So mula-mula dia akan dissolve dalam dalam uh, distilled water untuk menjadikan dia bentuk solution. So dia dissolve. So uh, kita akan masuk kimia untuk uh, tindak balas hidrolisis. Dia memutuskan ikatan hidroksid. Kita letak pada suhu 80, 70, 80 degree biasanya untuk hidrolisis take part untuk gelation Apa maksudnya? Maksudnya kita kita letak dekat atas atas hot plate. So pada 80 dia start berlaku hidrolisis dia akan meruap air akan meruap naik so menjadikan gel, viscous gel semakin pekat semakin pekat Lepas tu kita heat pada intermediate temperature untuk dapatkan nanopartikel. Ataupun kita spin, letak atas uh, substrate dan kita spin coating. Ataupun dip coating untuk membentuk thin film. Boleh? So, sama juga. Ni adalah paper Facile Methodology of Soldier Synthesis for Metal Oxide Nanostructure. Uh, so, ada precursor dissolve dalam solution so kita bila dia dissolve kita akan lakukan proses hidrolisis untuk dapatkan veritic solution uh, dalam bentuk gel dan kita gunakan untuk hasilkan thin film ke so gel spinning kita dip coating uh, Substrate tu kita dip dalam solution bath so dia akan coating permukaan ataupun kita nak dapat nano powder so kita dry powder tu dalam dalam alumina crucible dan kalsium pada temperature high temperature lah 700-800 kita control temperature duration untuk make sure dia tak ada membentuk grain growth dan biasanya kita kita akan dapat dalam ultra fine nano powder so Sol gel uh, widely uh, been used dekat industri especially untuk dapatkan pelbagai produk kalau nak dapatkan ceramic fiber for example so daripada solution ni dia akan buat spinning process untuk tarik untuk dapatkan fiber dan kalau ditambah chemical untuk membolehkan solution ni membentuk uh, tindak balas so dia akan membentuk precipitation pada at the bottom of the beaker So coating tadi dan kita heat pada high temperature lah. Ada juga menggunakan solvent extraction untuk menghasilkan aerogel produk. So ni adalah Derivative proses. Basically dia adalah sol gel processing. Cuma dia modified uh, supaya dia boleh customize the, the end product. So ni adalah salah satu contoh bagaimana um, zinc oxide solution uh, dia stir pada rotation yang berbeza dan um, nucleation part dan dia menggunakan rotation RPM tu 500, 1000 1500 dengan 2000 different RPM dan tengok bawah uh, -E tengok microstructure dia macam mana. So RPN ni memainkan peranan bagaimana the growth of zinc oxide Nanoparticle dalam solution. Alright, uh, you boleh download the paper dekat DOI sini. Saya ada bagi link. So, in order to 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 in order to understand the zinc oxide nanoparticle the effect of uh, uh, spinning uh, rotation how much uh, rotation per minute so kita tak boleh bergantung kepada uh, SEM sahaja image electron microscopy sahaja kita kena ada full range of characterization baru kita boleh dapat uh, clear perspective Bagaimana zinc oxide nanopartikel ni behave bila kita tukar RPM sahaja. So, kepada sini kita boleh tengok niat yang bawah sekali ni zinc oxide menggunakan 500 RPM. So, dia double, triple then 2000 RPM you boleh nampak segi intensity dia semakin increase. So, intensity increase, dia reflect kepada the of the product. So dalam kes ni juga dalam kes ni you kena ingat intensity ni adalah nilai AU ni stand for arbitrary unit. So dia adalah ini unit, unit secara relatif. Kita kena assume kalau you nak buat comparison macam ni apa you patut buat adalah you kena standardize all the parameters. You kena ambil measurement pada hari yang sama. So barulah it meaningful to compare antara satu sama lain. Ni adalah um, daripada paper yang sama saya capture the graph UV-Vis, buat UV-Vis, buat FTIR nak tengok apa beza untuk setiap satu. Uh, dan ni TGA, TGA dan nak tengok berapa weight loss. So TGA kita gunakan untuk identify uh, uh, reaction berlaku dalam sample based on weight loss. So, biasanya pada temperature lebar 100 ni, biasanya it refer kepada moisture content ataupun water lah absorb. So, at, the, at, the, at the above 200 ni bergantung pada sampel balik. Kalau sampel tu dalam bentuk layer, dia trap. Kadang-kadang tu, hydroxide tu dia akan trap inside the layer structure. So, sometimes dia akan jadi macam ni juga. So, kita kena tahu our sample, the behaviour of our sample. Uh, apa yang berlaku bila temp, uh, weight loss macam ni So kita boleh tahu ada tindak balas berlaku dekat In the range of 200 ke 230 di sini Dan tindak balas berlaku juga pada range yang berbeza-beza So it indicate something happen dekat sini So dia juga buat di DTA di, uh, di Untuk tengok tindak balas apa yang berlaku pada temperature yang berbeza. So, dia boleh dapat the accurate temperature range tindak balas yang berlaku. Okey, yang ketiga adalah liquid phase processing. Liquid phase processing ni, yang ketiga adalah water on micro emulsion method. Prinsipnya mudah. Dia menggunakan prinsip water dengan oil never ever dissolve. So, bila kita campur water dengan air, Water dengan oil kita campur water dengan oil apa yang berlaku kita kita akan spin dengan kelajuan tinggi kita nampak this, macam larut dalam water tapi sebenarnya dia akan membentuk micro emulsion so micro emulsion ni diutilize untuk untuk detrek uh, ion-ion dalam solution. So kalau dalam dalam teknologi lama, dalam mining, extraction of mineral dan sebagainya, biasanya dia menggunakan dipanggil impregnated ion di kat sini. So ion ni akan trap ke dalam micro emulsion sini. Lepas tu dia akan remove water je lah. So akan dapat micro emulsion impregnated dengan uh, nano particle, nano ion tadilah. So in general ada empat step selection of surfactant. Uh, kita kena tahu phase diagram dia, tindak balas dia dan selection of micro emulsion composition. Dia bukan ambil semua, dia adalah selektif kepada uh, composition yang tertentu. Dan that's how kita sintesis nanoparticle. sebab the dissolve the trap ion tu kita boleh dapatkan capture pada size ultra fine. Sebab dia akan so size micro emulsion bergantung kepada speed rotation berapa yang kita gunakan. Dan daripada situ kita boleh separate dan boleh extract nanopartikel itulah daripada oil. So ni adalah contoh proses formation of hollow silica nanosphere by reverse micro emulsion. Alright. So ni ada oil water dalam oil micro emulsion dia campur dengan TIOS dengan APTS so tindak balas berlaku bila campur dengan NH4O hydroxide ammonia hydroxide so dia akan hydrolyze silika precursor tu sebab TIOS adalah source of silika so dia akan membentuk nucleated silika particle dekat sini in between dan fusion of silicon particle berlaku. So, dia akan wash, dapatkan sil Solid silika Nanosfera, dia filter out Dan dapat solo hollow silika nanosfera So the detail you boleh tengok Pada general nanoscale 2015 Ini uh, illustration Bagaimana um, uh, This is uh, Observation bila dibuat time Yang berbeza-beza Dapat different Properties So ni cara sebenarnya dia nak explain. Tapi ni untuk simplify sahaja. Tapi the real reaction kita pun tak tahu. <coughs> Okey, yang keempat adalah hydrothermal synthesis. Hydrothermal synthesis ah uh, one of the most commonly used method untuk preparation nanomaterial. Dia basically dia adalah solution reaction based approach. Sebab apa? Sebab dalam hydrothermal Sintesis ni, kita Menggunakan temperature yang tinggi Dalam high pressure So, ni contoh uh, Flowchart Untuk penghasilan ruta Titanium oxide powder uh, Dia menggunakan uh, Titanium and Butoxide React dalam uh, Acid hydrochloric Solution campur di air water Dan dia letak dalam reactor So, reactor tu Hydrotherma, dia refer pada air lah. So, hydrotherma uh, uh, treatment. Dia masuk dalam reaktor dalam ni. Ni example. So, dia letak pada suhu 220. Kita tahu bahawa water dalam condition biasa, dia akan berubah daripada liquid kepada gas. Pada, kalau pure water, 100 degree lah. Tapi kalau ada uh, containment lain, dia akan berubah. very sedikit lah. Dalam kes ni bila diletak dalam reaktor dan reaktor tu letak dalam oven pada suhu 220 so dia akan membentuk high pressure dalam reaktor tu dan dia akan kekal dalam bentuk liquid liquid form. Sebab tu kita panggil liquid phase processing walaupun menggunakan water pada 220. So dia akan membentuk high pressure inside the reactor. So kat situ bukan lagi yes dia 220 tapi dia equivalent pada high temperature. So, ini adalah salah satu cara yang digunakan pakai untuk reduce cost untuk penghasilan a uh, nanomaterial. So, bila dapat tindak balas berlaku selepas 10 jam, so dia akan masukkan dalam dalam uh, solution tu dalam bentuk uh, dalam satu cap uh, dan centrifuge pada kelajuan yang tinggi, dry pada 180 to remove water dan dapatkan titanium oxide nanopowder. To verify sama ada dia dapat rutai kat natis so kena dapat the, kena buat lah the right characterization technique. Sebab kita nak tahu dia membentuk fasa apa so SRD the best lah. Size dia berapa kena guna BET lah. Dan TEM dapat morphology of titanium oxide nanopowder. Boleh? Alright, to hydrothermal synthesis. Ni illustration. Uh, ada solution masukkan dalam dalam uh, autoclave reaction uh, reaction chamber lepas tu tindak balas berlaku ada sama reaction berlaku so kita dry kita filter out kita washing dry lepas tu kita kalsan pada high temperature lah so dia akan membentuk dan kita ini dah bentuk powder dan kita akan make it press, compact, pellet, sinter balik untuk dapatkan uh, final product. So, ni sinterin kat sini dalam hydrogen argon untuk reduction process berlaku dan akan membentuk metal campur kalsium oxide. Niodium dan di dispium uh, iron boride, uh, dia wash and dry membentuk powder yang inilah untuk separate kalsium oxide. Sebab apa bila kita campur kalsium, kalsium oxide agak reaktif bila kita campur dengan distil water balik, dia akan jadi kalsium hydroxide. So tinggallah powder ni sahaja. That's how easy it separates, separate between uh, these two material. Dah kita faham konsep tindak balas, kita boleh buat wise decision lah untuk dapatkan final product dengan mudah. So, hydrothermal synthesis, dia banyak parameter dia kena kena optimize in term of concentration of solution, akan efek pada current size dengan solubility, temperature dia dan time. Berapa lama tindak balas perlu ambil masa. So this is how reactor look like. Dia ada stainless steel kat sini. Ni adalah teflon. So kena ingat hydrothermal synthesis kalau dia menggunakan teflon liner autoclave ke bila menggunakan teflon je So kita tak boleh pergi pada lebih pada 240, 250. Sebab melting point teflon ada 250, about 250. Jadi kalau kalau kita pergi 240, kita compromise dia punya the uh, rigidity of teflon. So kita takut furnace kita tu set up pada 220, sebenarnya the actual temperature dah sampai 250. So be careful bila you dealing with hydrothermal reaction. So, bila kat sini, dia compact. yang gunakan stainless steel autoclave ni, dia akan press lah. So, bila bila increase temperature, dia tak akan vaporize. So, dia akan maintain dalam bentuk liquid form. Alright. So, ada satu, -satu cara. Ini adalah microwave hydrothermal. Dia consider hydrothermal synthesis. Dia, instead of dia letak dalam oven pada suhu temperature 150 ke 200, sekarang ni dia gunakan microwave. So, dia gunakan microwave irradiation. Menggunakan pH yang berbeza. So, dia dapat produk yang berbeza. Alright. So, kaedah yang terakhir. Kaedah terakhir adalah poliometrik. Method. method adalah salah satu kaedah yang digunakan pakai mengutilize ethylene glycol. Ethylene glycol adalah jenis polimer dalam bentuk uh, liquid. Kita boleh dia melting temperature dia agak tinggi. Jadi kita boleh tindak balas berlaku especially untuk penghasilan sintesis metalik nanopartikel ataupun oksid semikonduktor nanopartikel. So apa yang berlaku biasanya kita akan gunakan nitrate ataupun asetate So, kita masukkan dalam sebagai metal precursor. Kita masuk PVD dalam ethylene uh, glycol ni. Kita heat pada suhu lebih kurang 110 ke 150. Dia akan sebab uh, nitrate, acetate dia akan melt dalam ni. So, dia akan membentuk solution. So, tindak balas dia uh, pada suhu 150 tu dia bentuk liquid form. So, tindak balas apa tu berlaku kita control dia kita flow the gas so kita dia menghasilkan inert condition so kita boleh dapat metallic nanopartikel so bagusnya kita boleh dapat uh, kita boleh dapat uh, metallic nanopartikel dengan lebih mudah menggunakan polyol process kalau you nak dapatkan melting point yang lebih tinggi you nak pergi kepada more about 200 ke you kena pakai DEG di ethylene glycol Ini ethylene glycol ni adalah di ethylene glycol Dia lebih tumpat So dia boleh pergi kepada Relatively higher temperature So you boleh read this paper Poly process unit method For easy access to metal nanoparticle With tailored size, shape and composition uh, Kita control dia punya uh, Spinning Rotation, berapa rotation per minute Dia berapa lama Tidak balas tu berlaku So dia bagi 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 efek kepada penghasilan uh, dan properties of nanopartikel. So ni adalah salah satu contoh uh, transparent oxide semiconductor dan fluorescent material this kind of oxide material dia react dalam ethylene glycol oh dalam kes ni dia pakai diethylene glycol sebab nak gunakan temperature lebih tinggi In between 180 sampai 240. So, dia boleh melting point yang lebih tinggi lah. So, ni adalah beta tin tungsten oxide nanopartikel. Alright. Uh, macam biasa, tindak balah berlaku. Kita boleh kata, ok, kita boleh dapatkan uh, metallic nanopartikel. Tapi, apa proof. So, characterization take place lah. Untuk pro bawa in the range of Berapa range dia Daripada 10 ke So D size dia ada in between Mean size dia mungkin 50 ke So kita boleh confirm lah By FSM Ni SRD nak tahu face apa yang terbentuk uh, Basically Berapa size Dan kita boleh buat Size distribution analysis You boleh gunakan image J software Uh, ada a lot of uh, training dekat YouTube bagaimana nak gunakan software it free software so banyak juga eh uh, research student dekat Unimap menggunakan ImageJ software untuk buat size distribution analysis of the particle. Alright, uh, finally ya yeah, kita discuss liquid phase processing kita dah dapat nanopartikel dalam bentuk solid. So the question is macam mana kita nak separate nanopartikel ni daripada solution. So nowadays dia menggunakan banyak menggunakan centrifuge. This is centrifuge look like. Ni kita kita masuk dalam vial ni, kita masuk liquid uh, nanopartikel. Nanopartikel sol, solution yang contain uh, nanopartikel dia disperse homogeneously dalam liquid form. Jadi kita nak spread dia susah. So kita masukkan dalam centrifuge. Dia akan spin dalam speed yang laju. So speed yang laju tu membolehkan dia density berbeza akan spread. Akan ada duduk kat bottom. So yang ringan akan duduk kat atas. So ni adalah satu contoh uh, efek bila menggunakan Uh, variable Rotation per minute So ni menggunakan uh, 14,000 Ni 7,000 Ni 3,500 2,500 Dengan 1,000 So uh, Median size dia akan berbeza So dia akan dapat uh, Size Tanah partikel yang berbeza-beza So dia boleh separate lah Kalau kita ada Yang Yang Masih lagi dalam bentuk saiz yang agak kasar So dia akan Dia akan, but memperbaikkan density So dia, dia separation dia based on density So density Dia akan dengan speed yang laju dia akan uh, Membuatkan yang buat akan Located at the bottom So ni adalah uh, Paper, this is source of the This paper uh, Bagaimana uh, Dalam Uh, nanopart nanopartikel ni dia size yang berbeza-beza uh, at the bottom the median size dia adalah 20 nanometer tapi at the top dia lebih kurang 10 nanometer so this is centrifuge untuk dapat small nanopartikel dia akan ambil at the top at the bottom dia dapat large nanopartikel Right, ni adalah uh, parameter bagaimana Uh, centrifuge speed ni uh, Orang dah study The effect of centrifuge speed Time, temperature, washing state Dengan control This is number of publication Untuk dapatkan uh, The clear picture Bagaimana boleh tak Kita betul-betul separate This nanoparticle So centrifuge adalah One of the best So far method tapi you kena optimise lah the speed, time, temperature ni. So dia different material dia akan uh, different uh, parameters, different variable to optimize. So ni adalah salah, salah satu contoh saya ambil dalam paper ni. Bagaimana dia mix uh, three different noble metal. Silver nanoparticle, gold nanoparticle dengan platinum gold nanoparticle. Because of each of noble metal ada Uh, density yang berbeza. So, dia akan membentuk uh, membentuk uh, range yang berbeza. So, bila kita characterize menggunakan EDX, memang confirm lah. Alright. Itu saja untuk kali ini. Kita akan sambung kepada lecture seterusnya. Pada, uh, kita akan sambung characterization teknik pada uh, next lecture. Alright. Terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye.